sekarang ni nak menjawab soalan-soalan di Parlimen. Dan rutin sekarang ini setiap kementerian diberikan hari-hari tertentu. Jadi biasanya dalam satu hari itu mana kementerian yang ada dia punya gilirannya akan dapat soalan yang selepuk lah. Dia akan jawab lebih pada satu soalan. Hari ini saya ada 3 soalan yang kemungkinan ditanyakan. Morning. KPM mengamalkan prinsip meritokrasi dalam semua proses kemasukan pelajar ke PTA bermula dari sesi 2002-2003. Hari ini hari yang menarik kerana terdapat kekicuhan sebelum saya menjawab soalan, dan akhirnya jawapan soalan yang ditanyakan kepada saya tidak mendapat tumpuan yang banyak sangat kerana orang sibuk dengan insiden yang berlaku sebelum itu. Tapi itulah sebahagian daripada proses demokrasi.